Tapi game tu sebenarnya agak dekat dengan satu sama lain. Bukanlah satu game yang confirm Onyx menang. Sebab satu kesilapan kalau Onyx tersilap sedikit je sebab nyaris mereka kalah sebabkan Udil selalu ditangkap rapi oleh Revo. So mereka perlu menjaga Udil dengan baik kalau mereka main Zaz lagi sekali. Dan sekarang kita sedang melihat Hayabusa sebagai Bemta. Mereka tak mahu anti-match menggunakan Hayabusa ya. Adakah begitu? Mungkin. Your team is Benda banned. lagi. Enggak ada apa-apa. Kenapa? Omong kosong lo. Omong kosong lo. Okey, di sini kita lihat masih terbuka Selena, Lunox, Harit. Siapa lagi? Digi. Mungkin perlu di-ban juga sekarang Digi. Ada satu season sebenarnya Digi banyak kena ban juga kan? Sewaktu zaman Akai terkenal. Orang kata nak counter Akai Digi. Dan saya rasa Digi kembali sesuai. Ya, dia kembali dengan Akai. Akai pun kembali di season. Yep. Mungkin sebab tu mereka pilih antara Digi. Dan di sini Chow tidak akan berada di dalam game lagi sekali. Dan terbuka lagi sekali Harit. Your Ada team is Kimi masih ada. Kimi masih ada. Karakuri. Aku dah agak dah. Aku boleh baca dah kepala kau macam mana. Tak payahlah. Gue enggak faham kamu ngomong. Karakuri kamu masih ngomongin open apa di sini. Karakuri kesian dia terbatuk-batuk dah lah. Dia demam kan. Wan bermain dengan Kimi kali ni. Dan kita mungkin akan lihat Harith. Lagi sekali banyak kali hari Kenapa terlepas hari ni. first pick Kimi ya? Sebab senang nak push, damage tinggi, senang nak kill. Kecuali kalau mereka pick Gigi. Kalau tak, saya rasa Revo yang akan pick Gigi. Dan kita sedang menunggu pemilihan yang seterusnya daripada Udil. Oh, kaya lagi sekali. Saya rasa Digi ini pula. adalah pemilihan yang okey, yang sesuai kerana Tapi Digi diambil di tim sana. Sekarang ni mereka perlu fikir apa yang terbaik untuk Wan survive. Siapa yang nak jaga Wan. Dan apa yang sesuai sekarang. Daripada tak tahu, susah juga oh ni. wow. Digi sentiasa diutamakan ya oleh pasukan Onyx. Onyx memang gemar dengan Digi. Saya Jadi rasa kalau Revo ambil Akai pun tak apa. Kerana ada Digi. Sebab saya suka macam mana dia orang punya draft berdasarkan hero support, bukan hero assassin atau core seperti gitu. Betul? Oh, Aldos dan juga Leomord ditunjuk tetapi Aldos Akai. tetap dipilih walaupun ada Digi. Jadi Akai ini adalah untuk Donkey sekali lagi. Kena Mungkin. tunggu. Kita kena tengok dulu. Sebab banyak saya perasan yang pakai fighter kan. Macam Jason, Macam Jason. ke Fabian ke tak tahulah kan siapa yang pakai. Yang main fighter biasanya sedih tau. Sedih. Kenapa sedih tu? Dia macam tak ada orang nak kawan dengan dia. Mesti dia mati seorang. Ya, biasanya dia solo. Anti-match pun tadi solo. Your team is Sedih kejap. Depth Cucu jomblo boleh di-apply ya. Boleh PM MSL. Gue mau nombor cucu masih jomblo. Lepas tu nanti ikut tim. Hi Peach. So Peach pun kata jomblo juga Jomblo. ya. Wah, So kita penuh dengan jomblo di sini. Di MSL ni kayaknya ramai jomblo. Yang sebelah saya yang bercakap tak berhenti ni pun jomblo juga. Jomblo tak? juga. Jomblo jadi ke jomblo tak jadi? Jomblo happy. Okay, dan kita dia orang respect ban untuk Fanny kali ni. Jadi saya rasa inilah band yang baik kerana enggak mahu melihat Dorian bermain Fanny. Dorian. Yeah. Teringat sama Dorian D24. Enak banget. Musang King ke D24? Saya suka D24. Musang King. D24. Musang King makan apa saya masuk durian pula ni, kesian ke? Kerana Onyx tu dia punya logonya seperti durian. Oh, sebab tu namanya durian. Ya, kerana durinya di Onyx. Warna pun kuning. Ya. Bijak. Dan di sini haircut juga telah dikeluarkan lagi sekali. Ya. Kenapa mereka ban Fanny manakala haircut telah di-ban juga? Tapi banyak Harith masih ada. Harith masih ada, Lunox masih ada. Siapa lagi? Cloud. Cloud dah di-ban. Siapa lagi? Mereka menggunakan Lancelot di sini. Oh, rambutan pun ada ke? Rambutan? Rambutan pun ada. Boleh lah. Asalkan korang happy lah. Jomblo happy. Okay. Dan Sasa telah memilih Lancelot. Saya rasa ini mungkin juga untuk Emperor kalau dia ada yang bertanya, cucu kamu sudah makan atau belum?
Saya makan awal, saya diet. Cucu diet. Oh, Angela antara No, favourite it's saya. impossible way. Angela really? Angela dengan Emperor boleh Oh, combo. Angela Ini Aldos. antara combo yang hot ataupun top juga dulu, dan Lunox telah dipick di sini. Agak risiko untuk sustain bagi tim Revo, tapi dengan adanya Angela, kalau main pula dengan emblem Dan Udil akan menggunakan Zaz sekali lagi. Emangnya Udil gemar menggunakan Zaz ya? ya, begitulah cerita. Mm-mm. Udil dan Zaz tiada berpisah. Udil dan Zaz mungkin boleh couple di situ. Tak jomblo sudah. Tak jomblo. Udil bukan jomblo kerana couple-nya bersama Zaz. Tapi Zaz kan dah couple dengan dia punya anak tu. Mana nak letak? siapa ada? Oh, Hai! Saya tak cakap Angela dan juga Aldos, the AA combo mungkin akan menjadi masalah di sini. Sebenarnya Angela juga sesuai dengan Zaz. Tapi Zaz kat sini mana? siapa namanya tu? Tamus. Bukan Siapa? fighter tu yang enggak bisa mati tu. Sayapnya bisa dibuka. Argus. Tapi Argus dulu dah pun lama. dapat AA komen, tapi kerana Argus agak jelas, tapi harus kita masuk ke dalam game kita sekarang bersama anda Caster 2 jomblo happy. Pening kepala aku. Waduh, Boleh lah. kok pening kepala mas. Lihat kita punya Obi di luar pun ketawa aja. Digeleng aja kepalanya. Dan di tengah lagi sekali dijaga oleh Digi adalah Udil dan Fabian akan main tak keseorangan di sini, mungkin akan kumpul stack dulu Aldos. Ada yang mengatakan casternya Upin Ipin. Kalau saya Ipin, ini Kak Ros ya. No, so harus. Ya dah kau. Tapi saya teringat nak tengok satu benda dalam game ni. Kalau 1 versus 1 Tamus dan Aldos di early game, siapa yang lagi kuat? Tamus kan? dengan Aldos. Saya tak pernah nampak dua hero di ni. early game Aldos, tapi di late game saya rasa mungkin 2 tumbukan saja terus mati. Tamus early game. Tamus early game. Donkey seperti tadi di awal-awalnya selalu mengambil tukar damage terus tinggi. Slangnya. Ya, kerana pertarungan ini di antara dua pasukan Indonesia, jadi harus ngomongnya Indonesia. Aku juga bisa ngomong sikit. Gak bisa ngomong ya? Ya, bisa. InsyaAllah bisa. Aku gak bisa cakap banyak kalau dalam Indonesia, tapi aku cuba juga. Lalu coba. Tapi tiba suara jadi perlahan sebab dia macam takut silap Ya, cakap. kerana kalau tersilap ngomong nanti dihantam oleh viewers. Ya, bahaya sekali di situ. Dan di sini saya rasa sedikit lagi Udil bakal mendapat level 4. Sudah pun dapat level 4. Mungkin mereka akan ke bawah dan mendapat kill. Edward telah ditarik dengan reverse di situ. 4 orang di bawah. Satu combo yang dilakukan oleh pasukan Oni. Mereka cuba untuk mencari Edward, tapi Edward boleh sustain sahaja dengan kelebihan mereka ada. Fabians memulakan Turtle, Darkening masih lagi ada untuk Emperor. Tiada kontes kan, anti-mage datang mungkin akan jadi satu KS Lord. Lord pula dah Turtle di sini. Masih lagi Turtle jomblo. Sekarang kita dapat lihat di sini mereka berjaya untuk mengambil Turtle. Donkey ditarik masuk dan Emperor bergabung dengan Angela. Mereka berunding mengapa enggak masuk dalam badan Donkey, lalu terus Donkey mati begitu saja. Emperor masih lagi ada Angela dalam badannya. Ya, mengapa Edward tidak membantu Saya Donkey? rasa sebab dia rasa agak buzzer kalau masuk Donkey, sebab Donkey masih level 3 sebenarnya. Dia tiada Hurricane Dust lagi. So kalau masuk orang yang dah nak mati, sebenarnya agak rugi. Baik kalau main Angela, biasanya baik masuk orang yang boleh buat damage. Pro damage sebentar tadi dikeluarkan oleh Tamus. Dua-dua fighter yang selalu jomblo di sini. Selalu jomblo. ya kerana selalu jomblo di lane. Ya. Selalu ditinggalkan. Sedihnya. Kesian. Seperti cucu. Dari Kuto. Gue enggak mengapa. Gue jomblo happy. Gue juga jomblo happy. Iya kah? Tadi nampak sedih. Ouch. Dan di atas Crab senang sekali dapat oleh Onyx. Oleh Udil sebentar tadi. Psycho sekarang akan mempertahankan turret Donkey. Ada di bahagian mid lane. Damage dikeluarkan oleh Nightmare Respawn kepada Emperor dan itu dah. Saya rasa agak awal. Edward dibunuh oleh Drian sebentar tadi di bahagian bottom lane. Sangat agresif player bernama Drian ni. Tapi saya rasa tadi Zaz agak awal membuka ultinya.
Sayang sekali kalau tak boleh dapat tower. Betul. Dan kita dapat lihat mereka akan pergi ke bottom lane. Aldos. Dia akan cancel di situ. Tidak mungkin dia akan mendive second tower ya. Chase fade dihentikan dan Fabians akan terus farming di sini. Sebenarnya hari tu saya ada terjumpa Fabians di MPL Malaysia Singapura. Handsome. Jomblo. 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 Agaknya Fabian masih jomblo Okey, Fabian. Mengapa kita sembang jomblo? Kerana sekarang team fight sedang berlaku di sini dan sekarang saya tak Udil rasa mereka akan mendapatkan sebarang kill sebab kita tengok kedua-dua tim agak sama ya sekarang. Gameplay mereka. Jadi sekarang ni yang boleh membunuh Udil adalah Fabians yang membuka ultimate harus pergi kepada Udil. Yang lain Ya. tak bisa mencari Udil. Boleh Donkey. Oh, dia- Emperor ditarik ke belakang dan Emperor cuba untuk diselamatkan namun Emperor mati. Edward menjadi mangsa yang kedua. Lihat Fabians tidak datang untuk membantu. Sepertinya mengatakan gue jomblo dan lalu dia gue tak ada ulti sebab dia menggunakan terlebih dahulu lagi tadi. Chase Fate dibuka. Kemana dia nak pergi? Dia pergi kepada Drian. Hadapan. Mungkin Menunggu. mereka akan Chase mendapatkan- Fate terkena kepada Drian. Stun tidak mengena. Ditarik semula ke belakang. Satu time rewind yang baik daripada Sasa sebentar tadi. Telur itu ataupun burung hantu itu tersebut berjaya menyelamatkan Drian. Ya, saya perasan antara pick yang menstabilkan line up bagi tim Onyx ni adalah Drian Yap. Lancelot. Dia mampu bertahan di Oh, Donkey ngapain duduk di situ? Ngapain? Berdasar mungkin Lalu ditarik ditarik. Edward menjadi mangsa kedua. Kita terserentak lah pula. Ngapain ni? Ngapain lagi mengelamunnya? Ya. Tidur barangkali. Mungkin tidur barangkali. Ya. Dan di bottom senang saja Onyx mendapatkan tower ini. Kerana Donkey berada di bahagian hadapan, bukan ditarik tapi emang dia yang lompat masuk. Mungkin dia mengelamun lah. Ya. Mungkin Sedang fikir kehidupan jomblonya. Donkey bukan jomblo, Donkey sudah ada anak. Oh ya. Ya. Mungkin Sudah jadi anaknya yang papi. anak yang jomblo. Anaknya ni Jomblo nanti. confirm anaknya jomblo. Waduh. Parah kasta ini. Adam, ayo kembali. Dan di sini kita melihat pula mungkin mereka akan go sedikit agresif 0-5 Ikuto Ya. untuk skor. Ini nampaknya kali ini emangnya game berpihak pada pasukan. Odil mungkin tertangkap tetapi lihat time journey dibuka. Anti-Mage berjaya membunuh Edward. Dan Anti-Mage mengganas sebentar tadi. Saya rasa mereka mungkin akan cuba mendapatkan kura-kura ataupun turtle selepas ni dengan jatuhnya Edward. Mereka kekurangan seorang support yang mereka sangat perlukan sustain line up mereka. Okey, sekarang kita dapat lihat Turtle akan diambil oleh Drian yang baru saja menyiapkan Endless Battle. Gerakan baik. Satu kill pun tak mampu diraih Ya. daripada Ya, mereka bermain dengan sangat pasif dan tarik. Tidak, Psycho ditarik masuk dan akhirnya mereka berjaya untuk mendapatkan satu gerakan yang baik sebentar tadi. Donkey nampak je dia masuk, dia terus membuka ultimate. Fabians, kedudukan yang berbahaya. Fabian Stun, masuk satu solo damage di dibuka. Mereka cuba untuk mencari dan itu dia. Fabians masuk dalam Angela. Di sini mereka mencari Udil, ayo ke Udil. Di mana mereka mencoba untuk mendapatkan satu, mencari Sasa pula tumbukan. One punch 2000 critical. Itulah dia gabungan di antara Fabians dan juga Edward. The double AA combo. Ya, agak susah untuk Udil lari sebentar tadi. Dia perlukan Winter Triangle secepat mungkin. Sebabnya dia telah dijadikan subjek utama bagi tim Revo untuk first kill. Kita lihat tadi sebaik saja Udil mati, satu tim tidak mampu bertahan. Dan itu dah kita dapat lihat. Donkey ada Hurricane Dust dia boleh guna untuk melakukan engagement di sini. Oh, tetapi damage yang keluar Phantom Execution oleh Drian tidak mengenai sesiapa tapi Edward mangsa yang pertama. Donkey tidak berjaya untuk menyelamatkan sesiapa pun. Emperor menjadi mangsa. Sekarang Donkey pula lompat walaupun Ditarik lagi Psycho. ditarik dan sekarang hanya tinggal Fabian sahaja.
Jomblo lagi. Sekali lagi jomblo. Jomblo sampai sudah ni. Tapi kita Saya rasa lihat, ini saya adalah rasa game. ini adalah game bawah 10 minit. Bawah 10 minit, Onyx cuba untuk menutup game sekarang. Fabian keserangan tetapi Edward sudah pun hidup. Lalu mereka balik berundur. Mereka tidak mahu menangkan game ini. Tidak mampu lagi kerana HP dan mana adalah sedikit kurang bagi tim Onyx sekarang. Chase Tapi Fate. saya rasa kalau mereka drag game ni agak bahaya untuk Onyx juga. Tapi 7,000 perbezaan gol sekarang. Mari kita lihat item sebentar. Bloodless X untuk Tamus. Dan item yang ada pada pasukan Revo emangnya belum kuat lagi. Hanya Kimi dengan Blade of Despair. Mereka perlukan sedikit lagi barang yang boleh follow up damage selain daripada Kimi. Sebab the only damage yang mereka ada hanya Kimi sekarang. Mereka perlukan masa sedikit lagi untuk Edward. Di sini satu lagi Edward telah ditarik masuk oleh Edward Psycho. ditarik Donkey. Enggak ada apa-apa kerana ada Digi. Time journey Digi sangat berbahaya. Brilliance dibuka tetapi akan terkena rewind dan mati begitu saja. Double kill untuk Udil. Fabians berada di bahagian top lane. Lagi-lagi Fabian jarang yang masuk war. Yup. Saya lihat dari tadi. Tapi bila dia masuk war sebenarnya mereka menang war. Betul? Kenapa dia punya decision making untuk tidak masuk berserta dengan teammate ni. Tapi di sini kita akan lihat Lord senang sahaja dihabiskan secepat mungkin oleh Onyx dan mereka akan ada sedikit kesusahan untuk defend bagi tim Revo. Di atas mereka cuba untuk pressure juga di lane. Mungkin ada sedikit masa diberikan Revo dengan atas pressure lane daripada mereka semua. Dan itulah sebab mengapa jangan kita guna Akai apabila ada Digi. Terutama Digi ni ada fleeting time. Jadi Senang, kalau sekejap je. tertangkap, memang habis. Sebab Digi antara hero yang paling senang dapat assist. Yup. Dengan AOE daripada time bombnya Betul? dan juga reverse. Betul? Dengan setiap kali assist reduce berapa persen ya? Tak silap saya. 10%. Fleeting time? 30%. 30%. Banyak. Okey, Edward ditarik. Emangnya setiap kali ada Edward, Psycho akan flicker dash tarik, flicker dash tarik, lalu terus Memang mati. DM teruk. Terus mati begitu saja. Dan Fabius cuba untuk defend juga tapi masih tak cukup stack. Tak silap saya sini. Masih terlalu awal untuk mereka bertahan sehingga ke late. Okey, saya rasa ini adalah game Donkey membuka Hurricane Dance. Tetapi enggak ada follow up, enggak ada apa-apa. Psycho Sasa menarik Fabius kali masih ini. lagi ada time journey. Time journey dibuka. Donkey mati. Fabius ada immortality. Tidak, dia pun telah mati. Wan masih cuba menarik ke berjaya belakang. membuat damage di situ. Double kill di situ dan Edward pun mati dan game taman. Onyx kekal di tangga yang pertama dengan 9 points menewaskan pasukan Revo. Masih lagi jago ya. Onyx tiada satu kekalahan pun. Ya. Lihat Edward 172. Gak bisa melakukan apa-apa. Gak bisa, Mas. Saya rasa kalau Fabian lebih aktif menggunakan ultimate-nya disimpan untuk team fight, mungkin akan ada sedikit percubaan Revo comeback daripada team tadi. Sayang sekali. Tiap kali dia guna hanya untuk expose hero sahaja. Ya, bagaimana saya rasa cara untuk counter komposisi ini adalah jangan guna Akai. Kalau ada Digi. Guna Belleric. Yes, exactly. Sebab dah kena counter. Ya. Kenapa pilih hero yang dah di counter awal? Ya, Belleric bukan tank seperti Akai. Mereka hanya perlu berdiri di depan Kimi. Biar Kimi menyerang tanpa henti. Dan biar saja Fabius yang mencari Udil. Tetapi mereka memilih untuk mengambil Akai untuk melakukan engage. Tetapi setiap kali Donkey melakukan engagement, Sasa akan membuka time journey dan tamatlah ultimate tersebut. Tak, Belleric, saya rasa Lolita pun lagi okey. Ya, betul. Lolita juga lebih sesuai dalam pertarungan kita kali ini. Lolita, Gatot pun masih okey. Cuma sayang sekali mungkin Revo akan tukar line up mereka lepas ni. Kita tak tahu dengan hero yang lebih padu komposisinya. Dan saya lihat juga Akai Donkey sedih juga situ. Sayang sekali. Tetapi itulah sebab kenapa jangan ambil Akai kalau ada Digi. Enggak bisa. Anti-match 404